Hai, Assalamualaikum dan salam bersiaran. Saya Zulaikha Sahira Muhammad Saidi, wartawan Awani Junior dari AWFTV SMK Complex, Mengabang Teliput, Kuala Nerus, Terengganu, dan ini adalah Awani Junior. Sudah sedia maklum, Malaysia menyambut dan meraikan Hari Guru pada 16 Mei setiap tahun, tetapi pada tahun ini Hari Guru disambut pada bulan April. Saya mewakili kru AWFTV PSS, SMK Complex Mengabang Teliput, Kuala Nerus, Terengganu, ingin mengucapkan Selamat Hari Guru kepada Pengetua Cemerlang, Encik Nur Azlan Muhammad Yusof, seterusnya semua guru-guru SMK Complex Mengabang Teliput, semua guru di negeri Terengganu dan semua guru di Malaysia. Terima kasih cikgu. Berikut adalah rakaman ucapan-ucapan Selamat Hari Guru daripada orang ramai. Jom kita sama-sama saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Saya bernama Zainal Abidin bin Muhammad Ali. Okey, saya Abidi Ibrahim, bertugas di Perpustakaan Awam Negeri Terengganu. Saya Noorina binti Zainuddin dari Jabatan Rela Kuala Terengganu. Nama saya Abdul Aziz bin Cengah, bertugas di Malaysia Airport Berhad, Kuala Terengganu. Saya berjawatan pegawai operasi. Saya Badi Isam bin Osman, pegawai bomba Dekatan 2, bertugas di Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Neru. Nama saya Asmidayu Betty Ana, saya bekerja sebagai pengawal keselamatan. Saya Sarifah Zainab, saya bekerja di Food Truck. Ingin mengucapkan Selamat Hari Guru. Dan saya mengambil kesempatan mengucapkan Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru. Ingin mengucapkan Selamat Hari Guru kepada warga guru negeri Terengganu dan Malaysia. Selamat Hari Guru kepada semua guru-guru, sama ada guru-guru yang masih bertugas ataupun guru-guru yang sudah bersara. Saya ingin mengucapkan Selamat Hari Guru kepada semua guru di Malaysia. Kepada seluruh warga guru, sama ada di negeri Terengganu khasnya dan di Malaysia amnya. Kepada semua guru-guru di seluruh Malaysia. Dengan ucapan ribuan terima kasih cikgu atas memberi pengajaran kepada saya dan kami semua. Sekian terima kasih cikgu. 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 Sekian dahulu daripada saya, Zulaikha Sahira Muhammad Zaidi, wartawan Awani Junior dari AWFTV SMK Complex Mengabang Teliput, Kuala Nerus, Terengganu, melaporkan untuk Awani Junior, Astro Awani, berita segenap dimensi.